Okey. Saya nak bagi tahu dekat dalam bahagian Muar ni bukan sahaja di KL je ada uptown tapi di Muar, di Muar juga ada uptown. Tengok tu. Majlis Perbandaran, selamat datang. Okey, kita akan tengok uptown di Muar. Okey, jom. Disebabkan ni masih siang lagi, dia biasa dalam pukul berapa? Dalam pukul 8 eh? Biasa dalam pukul 8, 9 baru ramai orang. Okey. Nak air? Tahu tak? Kau nak air? Okey. Bagi air jambu ni? Asam. Berapa? RM3. Okey. Terima kasih. Okey. Rekod tu. Okey, sekarang kita beli jambu eh. Okey, beli jambu. Nanti lebih kurang dalam pukul 8 malam atau 9 malam mungkin akan ramai orang. Buat masa ni dia macam baru lagi. So tak berapa nak ramai sangat. Okey, nanti boleh-bolehlah singgah di kedai jambu. Okey. Okay. Dekat kawasan sini dia bukan saja jual pakaian, tudung, semua, tapi dekat kawasan ni juga. Aku tak tahu. Okey, korang tengok sini ada juga kedai permainan, ada juga kedai permainan. Setakat ni belum ada yang belum buka lagi macam ni. Macam ni kawasan ni pula ada yang belum buka. Dia biasa malam sedikit. Dia biasa akan malam sedikit. Jom. Kau nak air coklat? Nak? Okey, singgah sini kan? Okey. Nak air coklat? Biasa. Ada campuran apa-apa? Dia ada yang special, ada yang biasa. Kalau biasa tu yang tak ada cream lah. Kalau special tu yang cream. Special? Okey. Siapa yang duduk di area Muar, boleh singgah di Uptown. Di Uptown Mall lah, yang duduk area mall lah, yang dekatan lah. Okay, korang boleh singgah. Dia kat sini bukan sekadar menjual tudung, baju, pakaian, tapi di sepanjang jalan ni ada juga kedai mainan, minyak wangi, cuai mata, jam. Okay, dan korang kalau kehausan, korang boleh singgah di Coklat Kocak. Okay, singgah juga. Okay, air ni. Okay, rasa dulu, minum Amanda. Bagi review yang memuaskan eh. Cucuk. Cucuk minum. Okay, sedap. Sedap ke tak? Sedap. Okey, sedap eh. Bagi saya rasa. Okey, sedap. Memuas hati. Okey, belum bayar. Nak belah. Okey, berapa? RM5. Okey, jap. Tak apa ke? RM6. Tak apa ni? Boleh. Tak apa, biasa RM6 dah. Okay, tak apa, disebabkan awak baik, saya tambah lagi RM1. Bagi, ambil RM7. Tak apa, saya bagi. Okay. Ini tolong review. Okay, tak apa. Terima kasih banyak. Okay. Okay, jom. Kau nak air Milo? Kis nak air Milo? Okay, satu. Okay, sepanjang jalan dari tadi, kita orang ni ingat nak beli air je. Tapi kita orang tak tahu nak beli apa. Sebab masih belum ramai lagi. Sebab masih baru lagi siang hari. Dia biasa akan ramai malam. Dia biasa akan ramai malam. Okey, kita cuba air Milo. Tak tahu, hari ni memang haus sangat, panas sangat, terasa sangat nak minum air. Okey, berapa dek? Tiga. Okey, nah. Terima kasih. Okey, air ni kita bagi kepada cameraman eh. Dah. Okey, jom. Nak tu? Try cuba tu. Okey. Okey, biasa kita beli, kita akan nampak pakaian-pakaian. Okey, sekarang kita cuba apa ni? Hai. Panipuri.
Ah? Panipuri. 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 Berapa? RM10 satu set. RM10. Maksudnya tengok video season. Okay. Sekejap, wah, kalau okey kita singgah lah. Nanti kita akan review kedai. Okey. Nah, terima kasih banyak. Okey, terima kasih eh. Dah, betul lagi. Okey, thank you. Okey, bye. Mungkin kita ada juga ada kuih-kuih eh. Tapi mungkin belum penuh lagi sebab awal lagi. Mungkin belum penuh sebab awal lagi. Ha. Ada juga mainan. Ya? Oh, ya ke? Okey lah, cukup. Cukup eh, okey. Takut kalau tak cukup tu, tak sedap pula makan. Okey, tak apa. Okey, terima kasih. Bye. Siapa yang teringin nak beli minyak wangi pun ada juga di situ. Korang boleh singgah lah di Muar. Okey, kita terpaksa lintas balik, patah balik. Kita cuba tengok. Kita juga ada asam-asam. Ya. Ah. Satu mangkuk macam ni korang boleh beli dalam harga dalam RM5. RM5 eh. Ya. Okey. Tak payah saya review eh. Boleh. Okey. Harga dalam RM5. Kalau korang yang berminat macam jenis-jenis suka makan asam, korang boleh singgah di sini di Uptown Walk. Okey, semuanya sudah siap di packing eh, tengok. Cantik. Lah Amanda nak rasa tak? Ha ni, gami. Okey, gula-gula viral eh gami ke. Siapa pun minat boleh singgah di sini. Berapa ni? RM1 RM1. Okey. Andainya korang tak dapat nak cari gula-gula viral gami, korang boleh singgah di sini. Tengok bermacam-macam. Semua gulanya legend-legend eh. Semuanya gulanya legend-legend. Okey. Kita cuba ambil ni. Ni. Oh, letak dalam ni. Cepat, Amanda nak apa boleh ambil? Cari yang kita tak pernah cuba. Ambil, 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 ambil. If. Ni, ni, ni. Ni, lagi? Okay, mau, mau, mau. Sorry, saya mengganggu eh. Ya dah agak. Mana ada salah orang ni akak YouTube. Cuba asam. Asam apa ni? Anggur eh? Anggur, anggur. Apa lama tak makan ni anggur. Okey, if nak ni eh, kita ambil ni. Okey, lagi. Okey. Dah eh, dah mana dah? Okey, ni saja. Okey, ha. RM14. Okey. RM11, RM12, RM13, RM14. Okey. Okey. Terima kasih. Ha, ya. Yes. Okey. Dah. Jom. Okay, siapa yang berminat kasut pun boleh beli kat sini. Kau nak jagung tak? Tak nak? Jom. Okay, kita sampai rumah kita akan cuba manipuri ni. Okay. Kita cuba manipuri ni. Okey, macam mana rasanya? Andainya kalau sedap, kita boleh datang lagi. Kita boleh beli. Okey, let's go.